Jenazah Seniwati Latifah Omar selamat disemadikan di Tanah Perkuburan Islam AU4 Taman Keramat Kuala Lumpur pada pukul 11.30 pagi. Pemilik nama Fatimah Omar ini meninggal dunia pada Ahad akibat ulcer usus. Latifah disahkan meninggal dunia di Pusat Rawatan Rapi Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia pada petang Ahad. Anak sulungnya, Afandi Rahmat, menyifatkan ibunya seorang yang tabah meskipun dalam keadaan uzur. Dia tegas, dia tabah. Itu dia tabah. Sakit-sakit dia hari itu pun memang dia tabah. Dia memang kalau hantar doktor hospital tu tak ada hal lah kalau cucuk jarum. Kan dia tabah pun. Rakan seperjuangan, pelakon veteran Datuk Mustafa Ma'ruf turut hadir memberi penghormatan terakhir. Dia orangnya boleh bekerjasama, ya, ceria dan jujur terhadap sahabat-sahabat. Ya. Pergaul lama saya dengan dia, ya, daripada dia masuk Katy Chris hinggalah industri tahun 70-an. Ya. Studio pun tutup. Tak pernah dia ada apa, dia sentiasa ceria dan menghormati antara satu sama lain dalam bidang kita industri perfilman. Antara rakan artis yang turut menziarahi Allahyarham ialah Datuk Aziz Sattar, Datuk Maria Menado, Dayang Sulu, Melissa Saila dan Datuk Sarema Ahmad. Latifah meninggalkan 4 anak termasuk seorang anak angkat hasil daripada 3 perkahwinan bersama 9 orang cucu.